You dengar, you dapat. Sekarang aku nak share antara footage atau video yang aku shoot menggunakan DJI Pocket 2. Okay, let's go. Horizontal mode on. Zero shoot. Abang Cam, okey tak okey video daripada DJI Pocket 2? Cuba korang komen. You dengar you dapat. Kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum. Ciao. Ace Vlog In.